Ya, inilah antara bala. Kita tak boleh nak duduk lama dengan Quran selama sejam. Nak berbincang munakasyah kita dengan Quran. Tanya khabar Quran. Ya, minta Quran jelaskan aku ni siapa dia dengan kau wahai Quran. Tuan-tuan, tak ada masa kita. Ini antara bahan kepanasan kita ditimpa bala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Quran sejam tak boleh kira dah. Mungkin kita banyak masa yang sibuk. Sembahyang berapa lama kita boleh? Tuan-tuan, sembahyang kita berapa lama boleh diri? Tak, sembahyang subuh berapa lama? Tok Imam baca surah Amma Yatasaalun ketak lutut belakang. Berapa lama? Tak. Ini antara kita tuan, berlaku pada kita. Tak boleh nak berdiri lama kalau ketika mana kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kau tengok bola, macam tak puas tengok. Sampai orang tanya, Ustaz, apa hukum kami ni orang Manjung penyokong Kelantan nak pergi tengok bola baru ni ke Stadium Shah Alam, boleh tak kami semayang solat jamak qasar? Saya tanya balik, soalan ni sengaja tanya ke atau nak test je? Tak betul jawapan dia lah, dia tahu lah. Tak, Ustaz, tak tahu hukum, boleh tak kami pergi tengok bola di Shah Alam, boleh buat jamak qasar? Saya kata bagi saya peribadi memang tak boleh, bahkan haram. Melainkan besok bola sepak semua pakai tutup aurat, pengadil tutup aurat, dia buat ruang laki perempuan asing. Buat nak dua bola, mayang jamak qasar dulu, mayang jamaah dulu. Hak tu mungkin boleh jamak qasar. Tak boleh Ustaz? Tak faham jadi lah. Ya. Tahun lepas kami dengar kata orang lain kata boleh, habis tanya dia, kata boleh, tanya dia. Tanya orang kata boleh, tanya dia lah. Tengok, 80,000 orang sanggup membayar duit untuk masuk stadium. Tuan-tuan, kalau seorang RM20 kali 80,000, berapa? Tak tahu. Tak kira, kita boleh lemah. Kira tengok. Seorang pun tak tiket. Mahalnya tiket. Tiket grandstand sampai satu lebih mahalnya. Tiket kita duduk sah pertama di masjid yang lebih mahal, tak pernah orang berebut. Tak, walaupun tanpa bayaran, duduk sah pertama, grandstand. Sah pertama. Tapi tuan-tuan, kita cukup payah nak berebut. Kalau bola, nak duduk sah depan, nak semayang, sah belakang. Pasal apa? Senang keluar. Tak, dan Tok Imam bagi salam kedua, dah mutu bunyi dah. Cukup cepat pun semayang. Betul. Na'udzubillah. Perangai kita. Perangai apabila kita dah tak terasa jiwa kita, hati kita, senangnya kita dengan Islam, kita akan rasa panas. Buat ibadah, kita rasa tak seronok. Duduk di masjid, i'tikaf lama, rasa rimah. Insya ada bunyi lama dah bila nak berhenti. Contoh itulah. Contoh. Ya, itu sekarang contoh tadi tak lain. Muslimin dan muslimat jamaah rahimahullah. Wa qala Allah Ta'ala, yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Dan telah berfirman Allah Ta'ala pada hari itu, yakni hari kiamat, maka berdiri segala manusia bagi Tuhan seru sekalian alam, melainkan orang yang makan riba, bahwasanya mereka itu berdiri ia dan duduk ia seperti kelakuan orang yang gila. Contoh ayat Quran menyatakan surah yang kita hafal tadi, surah apa? Di hujung 30 ni. Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Tuan-tuan, ini kisah ayat mengisahkan tentang hari mahsyar. Hari perhimpunan kita semula. Hari kita nak buat demonstrasi depan Allah. Nak mahsyar demonstrasi lah. Nak minta demonstrasi, minta, ya Allah, cepat segerakan aku. Siapa tu angkat spanduk? Wallahu alam, dulu tak tahulah akan datang. Hari mahsyar ni hari demonstrasi. Kita nak minta, ya Allah, tolong segerakan aku Isa. Segerakan kira aku. Cepat-cepat sikit, tak tahan. Hari yang kita akan mengenali semua manusia. Sejak zaman Nabi Adam sampai kiamat, semua kita kenal. Hari ini setaman kita pun tak kenal, sekampung pun tak lagi. Esok akhirat, sejak zaman Nabi Adam sampai kiamat, semua nama kita kenal. Nama yang baik, nama tak baik, nama yang elok, nama orang barat, nama artis, nama semua. Main bola sepak, Dixon Wakame, kenal? Dixon Wakame.
Tak kenal apa. Saya kenal apa? Tanya mai kat dia. Ya. Tuan-tuan Allah, yauma yaqumuna, pada hari itu manusia semua bangkit. Lepas tiupan, dan kita tahu menyebut huraian tentang hari kiamat, huru hara kiamat, kata Ibnu Katsir, kita akan terkejut. Lepas tiupan sangkakala pertama, bumi, langit, segala bima sakti alam ni semua jahanam. Tiupan yang kedua, kita bangkit. Bangkit itulah yang kita terkejut. Ada yang dah mati lama terkejut, kenapa bangkit pula? Yang mati baru pun terkejut, pakak terkejut, bangkit satu padang yang tak ada benda apa. Tak ada apa lah, melainkan kita dengan Allah Ta'ala, hatta pakaian pun tak ada. Na'udzubillah min dzalik. Tuan-tuan, hari itu manusia akan buka-buka mata. Kata Nabi dalam huraian hadis Ibnu Katsir, menguraikan hadis Nabi, kita akan bangkit bersama dengan orang yang kita sayang pada hari ini. Tuan-tuan, kalau kita sayang Nabi, sayang macam mana? Sayang sungguh-sungguh dengan Nabi, sayang dengan sahabat, kita bangkit besok, buka-buka mata, Nabi congong depan kita. Hang siapa? Kenal dia? Tak, tanya, engkau siapa? Akulah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Buka-buka mata, tengok Nabi depan kita. Buka-buka mata, tengok Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Buka-buka mata, tengok Ali bin Abi Thalib. Alhamdulillah. Manusia akan terkejut. Bangkit berapa tuan? Semua bangkit. Siapa tak nak bangkit pun kena bangkit juga. Sebab waktu tu kita tak ada kuasa apa, melainkan semua dengan kudrat Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh bantah, ikut belakang. Tuan-tuan yang paling takut buka-buka mata nak tengok Ning Bazura. Ning Bazura. Wallahu a'lam. Hang apa? Takkan tak kenal aku. Dulu hang cukup minat beli CD aku original. Ustaz Azhar manjang cetak rompok. Tak, ni Bazura manjang original 40 ringgit saya. Susah saya beli. 40 ringgit tak korang langsung. Beli kepiah korang 15 kali. 10 ringgit mahal, korang sikit sampai 3 ringgit. Kita akan bangkit duduk bersama dengan orang yang kita sayang, yang kita puja ni. Kita sayang siapa tuan-tuan ni? Kalau Najib, duduk dengan Najib besok. Bangkit, Datuk Seri, apa khabar? Tengok sebelah dia, Sahibul Samah Syekh Rosmah. Duduk sebelah dia, Allah Akbar. Terkejut. Tengok sebelah dia tu dia, Atan Tuhyah. Bangkit, betul. Itulah perangai manusia yang Allah kata, yauma yaqumuna, semua akan bangkit. Dan kita namakan hari kiamat, hari mahsyar, hari perhitungan, hari kegoncangan, hari pertemuan semula bersama manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Kesemua bangkit dengan cara demikian, kata Nabi, akan bangkit semua bertemu dengan Allah. Pakat cari mana Allah, mana Rasul itu. Nabi kata, melainkan orang yang makan riba, dia akan berdiri dan duduk tidak seperti orang lain. Bahkan kata Nabi, mereka seperti orang yang gila, yang sasau. Tuan-tuan, gila. Orang gila di dunia, tuan-tuan, dia takkan gila di akhirat. Orang yang tak gila dunia, ada harapan gila di akhirat. Na'udzubillah min dzalik. Tuan-tuan, orang gila di dunia, dia tak ditaklifkan dengan hukum syarak. Untung dia. Saya pesan tuan, kalau jumpa orang gila, jangan hina. Jumpa anak Down syndrome, jangan kita hina, maki, hamun dia. Itulah muka-muka ahli syurga. Tuan-tuan, muka Down syndrome, dia bukan cukup akal. Muka dia tengok special. Semua sama. Melayu pun sama, Cina tengok orang putih pun sama. Acuan Allah Ta'ala bagi. Orang ni orang yang tak ditaklifkan dengan hukum. Jumpa tengok senyum manja, nampak ni. Jumpa pasal malam senyum, jumpa di mana penuri bersenyum. Bagi makan senyum, tak makan bersenyum. Tuan-tuan, saya pesan, kalau kita nak dapat syafaat, tuan-tuan, mungkin kita susah syafaat lain, tolonglah cari sekurang-kurangnya syafaat orang sedemikian. Orang OKU, orang kurang upaya, bukan orang kurang UMNO. Orang upaya, cari orang ni, kita jangan hina dia. Contoh saya seorang, saya kata di Masjid Betul 8 Lekir tu, dia gila tuan, tapi Masjid Maghrib tak pernah tinggal. Waktu Maghrib duduk
duduk di masjid, orang gila. Tapi tak pernah sembahyang. Duduk kan. Padahal orang gila. Mana kata orang yang tak mari tu siapa dia? Tak gila. Orang tak gila, yang lebih gila daripada orang gila lagi. Tuan-tuan, dia akan tunggu. Dia tahu hari apa kita kuliah, hari apa dia kuliah, dia tunggu kat tangga. Sampai kereta dia terpa turun lari, buka pintu, ambil beg. Saya kata, maaf saya tak ada beg. Lah, tak beg ke depu. Apa saya ada beg, saya bawa kita buah, kita kecil. Kata ustaz, mari kita saya pegang. Dia pegang. Dia ambil beg mata, dia ambil tak dari meja. Kalau saya sampai awal sembang dengan dia, Tok Imam kata ustaz sembang dengan dia. Kami tak sembang dengan dia, ustaz sembang dengan dia. Tak sembang, layan dia. Korang-korang besok tuan-tuan, muka saya, dia ingat, muka Tok Imam tak buat tak ingat lah. Aku saya layan, sembang kan. Kerana bagi sanggit dia, bagi sanggit Allah dia untuk sonok. Tuan-tuan, kita layan orang gila hari ni, mudah-mudahan kita dapat syafaat di akhirat. Sebab dia orang gila tu. Anak yang kita ada anak Down syndrome, yang cacat, yang tak berat hukum itu, tak ada kena hukum apa. Tuan-tuan, kita layan dah sebaik mungkin. Kalau kita ada anak itu, kita kawan-kawan dah ada syafaat di akhirat. Syaratnya kita redha. Tuan-tuan, orang ni, orang gila di dunia, besok dia cari siapa yang pernah membantu dia, pernah layan dia, dia akan bagi syafaat. Dia cari juga siapa yang halau dia, siapa yang maki dia bagi apa? Allah Alam. Dia cari juga mana tu Imam Masjid Lama ni manjang maki aku. Dia cari balik. Mana tu Imam, mentang tu Imam halau aku, dia halau balik di akhirat untuk na'udzubillah min dzalik. Kelakuan orang makan riba dia tak sama dengan orang lain. Duduk macam orang gila, berdiri macam orang gila, dia sasau di padang mahsyar. Minta tolong dengan segala manusia yang ada, siapa pun tak akan tolong dia waktu itu. Na'udzubillah min dzalik. Tuan-tuan, kita mungkin pernah makan riba. Peluang yang masih ada, kita minta ampun dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa memakan riba, maka dipenuhkan Allah Ta'ala hatinya dengan api neraka. Dan sentiasa yang empunya riba itu dalam murka Allah Ta'ala, selama ada padanya satu qirat, satu sedikit daripada dosa-dosa riba. Qirat ni benda yang paling sikit dalam perkiraan. Ada sepihan-sepihan, walaupun dia tak makan riba, tapi dia sebagai saksi riba. Dia tak makan riba, tak saksi riba, dia menyediakan dokumen untuk pinjaman cara riba. Dia tak menyediakan, dia tak makan riba, tak saksi, tak menyediakan dokumen, dia meredai undang-undang riba diluluskan. Dia tak redha, tak makan, tak ambil, tak sedia, tak redha, tapi dia pilih orang yang suka dengan riba. Ada syekh. Apa syekh? Kata Nabi SAW, dalam hatinya penuh dengan api neraka. Tuan-tuan, bila hati penuh dengan api neraka, hati yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Hati busuk sejak dunia lagi. Hati yang dipenuhi dengan dosa-dosa riba, bukan sekadar panas di dunia, dia akan panas sampai ke akhirat. Dan orang ini akan duduk dalam kemurkaan Allah, laknat Allah sepanjang masa, dalam neraka Jahannam, na'udzubillah min dzalik. Selama mana ada dalam hatinya itu suatu qirat daripada dosa-dosa riba. Muslimin dan muslimat jamaah rahimahumullah, patutlah kita baca dalam kitab Barul Madi. Di sana ada satu bab yang wajib kita bersama untuk menyuruh masyarakat kembali kepada Islam, dan wajib kita melarang masyarakat untuk berada dalam kelompok benda-benda mungkar dan maksiat. Ini kerja, bukan kerja seorang, kerja semua orang yang mengaku dia beriman dengan Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula berjual emas dengan emas, perak dengan perak itu sama timbangan. Wallahu a'lam. Insyaallah kita akan sambung pada bulan 12 kalau kesempatan dipanjangkan umur kita. Di penghujung dalam bab riba ini, bagaimana penjualan riba disebut riba ulfat, riba uliyad dan sebagainya yang melibatkan dosa kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan akhir kali, marilah kita bermuhasabah diri. Tuan-tuan, mudah-mudahan segala perkara yang berlaku pada hari ini kita